Sebuah kapal kargo yang bawa 9 anak kapal dipercayai karam dan terbalik di kawasan perairan Pulau Burung di Sebuyau, Sarawak. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan memanggil lebih ramai saksi termasuk Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mak Nor bagi membantu siasatan berhubung isu kecurian unsur nadir bumi REE. Seorang saksi penting dalam kes rasuah dihadapi Lim Guang M menafikan dia diajar menukar cerita oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung RM2 juta dakwa dibayar kepada bekas Ketua Menteri Pulau Pinang itu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.